bertemu kembali. Komuniti maritim di Kampung Limau-Limauan cukup terkenal dengan produk ikan bilisnya. Bukan hanya digilai pemborong dalam negeri, ikan bilis mata biru Kampung Limau-Limauan ini turut mendapat tempahan dari Sarawak dan Brunei Darussalam. Namun, di sebalik semuanya itu, perusahaan ikan bilis atau bagang ini dihimpit masalah kelulusan dari kerajaan negeri. Bagi Zainuddin Hori, 44, tempat memukat bilis juga dihadkan. Walaupun ia merupakan sumber pendapatan para penduduk di kampung itu. Zainuddin merupakan individu yang memulakan perusahaan bilis di kampung itu pada tahun 2011. Melihat kepada potensi bilis di kampung itu boleh menandingi bilis di kawasan lain, dia kemudiannya mengajak penduduk kampung lain untuk mengusahakan produk itu bersama-sama. Okay, kita mulakan bilis ni pada tahun 2011. Sayalah yang memulakan pembuatan bagang di Kampung Limau-Limauan ni pada tahun 2011. Okey, kita mulakan ni sebab kita tengok daripada seberang tu, sebab kita ni anak-anak nelayan, jadi kita tahu mana yang terbaik. Jadi kita dah cuba macam-macam produk nelayan ni seperti memancing, memukat, tapi saya rasa inilah produk yang paling terbaik lah. Sebab memang memberi pulangan yang lumayan. Produk bilis ni pun banyak membantu kepada warga kampung, di kampung ni. Lagipun dapat menyumbang kepada kerajaan lah. Sebab kita boleh mengeluarkan dalam sebulan pun boleh dapat dalam 10 tan, 15 tan. Itu. Zainuddin turut beritahu bahawa produk bilis itu akan dijual secara pukal kepada pemborong. Selain dibantu siri rumah dan kaum wanita, Zainuddin dan pengusaha lain kadangkala terpaksa mengupah penduduk dari kampung berhampiran untuk membantu dalam membungkus bilis. Kita sedia maklum memang kita jemur, and then setelah kita jemur, and then kita kumpul. Sebab kita pengusaha ada dalam 13 buah bagang, jadi kita kumpul semua. Apabila sudah mencukupi 1 tan hingga 2 tan, kita akan kontak kita punya pembeli. Kita akan kontak pembeli dan mereka akan turun datang ke sini untuk memungut hasil-hasil yang telah kita kumpul. Macam tu. Akui Zainuddin, pandemik COVID-19 dan perintah kawalan pergerakan adalah tempoh sukar buatnya dan pengusaha lain. Pendapatan jelas sekali terjejas ekoran PKP itu. Selain itu, pengusaha bilis termasuk Zainuddin juga menaruh harapan agar sumber rezeki mereka ini dipermudahkan pihak kerajaan yang baru nanti dengan mengekalkan lokasi memukat bilis di kampung itu. Itulah bagi saya, pengusaha bagang berserta yang lain-lain, memohon kepada pihak kerajaan, adakah kerajaan sekarang baru ataupun akan bertukar, kami memohon agar tapak bagang di Kampung Limau-Limauan ini dikekalkan. Sebab ini adalah sumber pendapatan warga kampung. Lagipun pengusaha-pengusaha yang mengusahakan bagang ni adalah anak jati Kampung Limau-Limauan. Masalah nelayan di Kampung Limau-Limauan itu perlu diambil perhatian kerajaan baru yang akan mentadbir Sabah selepas 26 September ini.